welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Lina hari ni nak buat creamy. Apa dia? Creamy butter prawns. Yes, correct. Creamy butter prawns. Memang lama Lina pun nak cuba buat yang ni. So hari ni Lina nak tunjukkan cara buat creamy butter prawn ni dengan anda semua. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. Dan jangan lupa untuk like and share this video. Kalau ada apa-apa pertanyaan, jangan lupa untuk komen below. So, Lina sekarang nak tunjukkan dengan anda semua apa dia bahan-bahan untuk buat creamy butter prawn. Okey, di sini Lina ambil 200 gram udang. Udang ni Lina dah buang dia punya kotor tu. Lina tak buang kulit. Dah buang kulit, kepala ada tengah tu Lina lepaskan dia. Biarkan kepala dan ekor. Okey. Then di sini Lina ambil 2 tablespoon tepung jagung and then 1 teaspoon serbuk garlic, 1 teaspoon curry powder dan yang ni sedikit garam ya, sedikit, bukan half teaspoon, dari sedikit. Okey. And then cheddar cheese. Okey, cheddar cheese ni lebih kurang 40 gram. Okey, then yang ni tepung gandum. Okey, tepung gandum tu 1 teaspoon. Okey, 1 teaspoon. Unsalted butter 50 gram. Okey, unsalted butter 50 gram. 200 susu cair ya. Okey, 200 ml and then 100 ml air. Yang ni nanti kita nak goreng daun kari, lebih kurang 4 tangkai daun kari, 1 biji cili merah. Okey, 1 biji cili merah, minyak untuk digoreng. Okey, that's all. So sekarang kita kena marinate ni udang dulu. Udang tu kita kena goreng dulu ya. Okey, first kita masukkan ingredient ini semua ya. Serbuk kari, dan serbuk garlic, tepung jagung dan juga garam. Masukkan minyak. Yang ni kita kena deep fry ya. So minyak tu memang betul-betul kena panas. Okey, bila dia dah betul-betul dah masak, kita keluarkan. Kalau let's say udang anda tu banyak, you kena every time bila nak goreng tu make sure api tu tinggi ya. Okey, sekarang bila kuali dah panas, kita masukkan butter. Okey, dalam butter ni kita kena gorengkan daun kari dulu ya.
Chili jangan masuk sekarang, kemudian once daun kari dia jadi crispy, then kita masukkan chili. Kalau awal-awal kita masuk, dia jadi pedas kan. Dah daun kari, tengok betul-betul jadi crispy. Kita masukkan chili ya. Siapa-siapa tak nak pedas, you boleh buangkan dia punya biji. Okey, sekarang kita keluarkan. Okey, sekarang kita masukkan tepung gandum. Okey, dan kita masukkan susu evaporated. Okey, dan kita masukkan air. Kita tunggu sampai dia didih ya. Dan kita masukkan cheese ya. Kita masukkan cheddar cheese ya. Kita kena jadikan dia pekat ya. Sos kita akan jadi pekat. Sebab kita dah masuk cheese kan. That's why yang ni creamy cheesy butter prawn. Okay, sekarang Lina nak masukkan udang. Dan kita masukkan daun kari dan juga chili yang kita goreng. Okey, itu dia kita punya creamy butter prawn dah ready. Okey, kalau Lina buat a little bit watery, saya nak kuah ni untuk makan bersama dengan nasi tau. So, kalau anda nak dry, you tunggu sampai dia jadi secat. Okey. So, itu dia. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Okey. Taste and see. Okey, kawan-kawan, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba ya. Memang sedap untuk makan bersama dengan nasi putih. So, jangan lupa untuk like this video, share this video with all your friends. Siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. Okay? Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba.
Bye-bye.